Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Masih kita meneruskan bacaan kitab sirah yang tujuan utama daripada mengkaji dan mempelajari sirah baginda Rasulullah adalah untuk membaja kita punya iman kepada beliau, menguatkan kita punya iman kepada beliau yang tidak sempurna iman seseorang melainkan mencintai beliau lebih daripada yang lainnya, termasuk daripada diri kita sendiri. Dan tidaklah seseorang itu akan sampai kepada peringkat yang sedemikian kalau tidak mengenali kepada baginda Rasulullah. Dan mengkaji sirah baginda Rasulullah adalah bertujuan untuk kita dapat meneladani kehidupan beliau dan akhlak yang dilakukan oleh beliau, ditunjukkan oleh beliau, untuk kita dapat mengambil daripada tunjuk ajar beliau dalam kehidupan kita, sehingga kehidupan kita pun bercermin dengan kehidupan beliau. Bila kita berada dalam keadaan senang, beliau pun pernah senang. Bila kita susah, beliau pun juga susah. Bila ada orang bermasalah dengan keluarga, beliau pun juga pernah bermasalah dengan keluarga. Bila ada orang berhadapan dengan situasi sukar ekonomi dalam hidup, dalam rumah tangga, beliau pun berhadapan dengan situasi yang sama. Bila seseorang berhadapan dengan kehilangan orang tersayang, beliau pun juga berhadapan dengan keadaan yang sama. Bila orang berhadapan dengan masalah teman, jiran, beliau pun juga berhadapan dengan masalah yang sama. Bila orang mendapat nikmat, beliau pun juga mendapat nikmat, dan seterusnya. Jadi tidak ubahnya kehidupan kita itu sama dengan situasi dan kehidupan yang dilalui oleh beliau. Hanya perbezaannya adalah bagaimana kita mengkontrol kita punya kehidupan dengan cara beliau mengontrol kehidupannya. Karena apa yang ditunjukkan oleh beliau adalah panduan daripada Allah Subhanahu wa taala, karena beliau diutus oleh Allah untuk menjadi contoh kepada kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sehingga ketika didapati ada seorang memakai kain pelekat, kemudian didapati kain pelekat itu melebihi buku lali, maka ditegur oleh Nabi, angkat kain pelekat kamu. Lalu sahabat itu beritahu, ya Rasulullah, kain yang saya pakai ini murah saja. Kata Nabi, engkau tak ada orang lain ke yang kau patut ikuti cara berpakaiannya? Maksudnya dirinya sendiri. Didapati beliau memakai kain pelekat di atas buku lali. Sehingga dalam pakaian pun kita diajar untuk mencontoh kepada beliau. Dan ini menjadi terbukti di zaman kita sekarang, ketika anak-anak generasi sekarang ini lebih mencontohi pakaian-pakaian orang entah tak tahu daripada mana. Baik itu pakaiannya, cara susun rambutnya, cara makannya pun, kita pun sekarang pun cara minumnya, kita ambil cawan dengan cawan, kita dekatkan satu dengan yang lain untuk nak bunyi, walaupun itu air putih saja. Tanpa disedari, generasi sekarang ini ramai yang mengikut kepada golongan orang-orang yang tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan merasa bangga dengan hal yang sedemikian. Tidak ada kecenderungan untuk nak merasa bangga dengan baginda Rasulullah, sementara Allah sudah anugerahkan kepada mereka Islam, Allah anugerahkan kepada mereka iman, Allah anugerahkan kepada mereka Al-Quran, sehingga semua itu macam tidak ada satu nilai di hati ramai umat Islam. Lebih merasa bangga dengan
orang-orang Barat, lebih merasa gah dengan orang-orang yang masyhur dan mengetepikan satu anugerah besar yang diberikan oleh Allah untuk mereka. Oleh sebab itu kita dalam mengkaji sirah ini, itu yang menjadi tujuan, dan supaya kita ada peranan baik terhadap diri kita atau kepada ahli keluarga kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka minda kita untuk menghayati sirah baginda Rasulullah dan dapat meneladaninya semampu kita insyaallah. Amin Allahumma amin. Kita dalam pembahasan yang lalu adalah memperbahaskan berkenaan dengan fasa pada dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Rasulullah adalah tugas utamanya adalah at-tabligh, yaitu menyampaikan. Ada 4 strategi di dalam dakwah atau dalam marahil fasa Nabi berdakwah. Strategi yang pertama, dakwah secara rahasia, dan itu berlangsung selama 3 tahun. Strategi yang kedua, dakwah terang-terangan, yaitu bermula daripada tahun ketiga setelah dakwah sirriyah di Mekah sampai Nabi berhijrah, yakni lebih kurang 10 tahun Nabi berdakwah di Mekah secara terang-terangan. Dan yang ketiga adalah dakwah melalui mempertahankan diri ketika diserang, yakni peperangan dalam bentuk defensif, yakni pertahanan. Dan yang keempat adalah dakwah melalui peperangan mematahkan kekuatan musuh yang menghalang Islam tersebar. Ini 4 fasa yang dilalui pada dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ianya adalah menjadi jawaban kepada golongan orang yang mendakwa bahawa Islam ini tersebar dengan peperangan, dengan kekerasan, dengan jihad, yang sebenarnya adalah Islam tersebar dengan dakwah, dengan penyampaian, dan kekuatan itu adalah merupakan langkah terakhir untuk dijadikan sebagai satu alat menyebarkan agama, yakni peperangan jalan terakhir untuk menyebarkan agama. Dan bila tuduhan oleh orang-orang orientalis terhadap Islam yang tersebar dengan peperangan, dengan merujuk peperangan-peperangan yang berlaku dipimpin oleh pemimpin-pemimpin daripada kalangan orang Islam, pada hakikatnya peperangan itu adalah solusi terakhir dan bukan langkah yang pertama. Dan kita akan melihat daripada sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peperangan itu diwajibkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah pada tahun kedua selepas hijrahnya baginda Rasulullah, yakni lebih kurang 15 tahun Nabi berdakwah. Dengan menyampaikan saja baru ada kewajiban perang. Dan Allah memberikan alasan kenapa peperangan itu dibenarkan, bukan diwajibkan, ya, artinya dibenarkan oleh Allah untuk berperang. Awalnya tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Udzina, diberi izin lilladzina yuqatalun, orang-orang yang diperangi, yaitu kaum muslimin, bi annahum zulimu, karena mereka dizalimi, maka mereka diberi izin untuk berperang. Jadi alasannya karena mereka dizalimi, ditekan. Jadi peperangan itu bermula daripada peperangan defend diri sendiri, membela, menyelamatkan, melindungi diri sendiri dan juga kampung atau negeri
yang dipimpin oleh baginda Rasulullah sendiri ketika diserang, ketika dizalimi, ketika ditekan, yang tidak dapat menghalang tekanan dan serangan itu kecuali dengan peperangan. Maka dalam hal ini perlulah mengambil langkah tegas dengan berperang, dan tidaklah boleh seseorang itu berdiam diri dizalimi kalau ia mampu untuk mempertahankan haknya. Lebih-lebih lagi bila perbuatan zalim itu menyentuh atau boleh membunuh orang. Beberapa perbuatan zalim mungkin kita boleh bertolak ansur. Orang maki kita, dia zalim, tapi kita masih boleh bertolak ansur dengan memaafkan. Orang ambil duit kita 10 ringgit, mungkin kita boleh bertolak ansur dengan memaafkan. Tapi kalau diambil harta kita secara keseluruhan, yang dengannya kita tak boleh makan, ahli keluarga kita tak boleh makan, kalau perbuatan zalimnya itu sampai membawa kepada pembunuhan, maka dalam hal ini sesiapapun juga bila ditekan sampai sedemikian, mereka akan melakukan perlawanan. Mereka tidak melawan mati, melawan pun juga mati kalau gugur dalam perlawanan. Hanya perbezaannya, kalau satu ditekan mati tidak berlawan, dia mati seperti itu. Tapi kalau dia melawan dengan mempertahankan kebenaran, maka dia akan terhormat dengan perjuangannya mempertahankan kebenaran. Logiknya adalah seperti itu. Mereka ditekan kaum muslimin, diusir kaum muslimin berada di Mekah, ditekan, dizalimi, disakiti, diambil hartanya, diusir daripada Mekah. Perbuatan zalim yang sudah melampau dilakukan oleh kaum musyrikin terhadap kaum al-muslimin. Di situ barulah ada izin daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kaum muslimin mempertahankan diri, marwah mereka, harga diri mereka, harta mereka, keselamatan mereka, nyawa mereka, maka dibenarkan untuk peperangan. Dan yang ketiga adalah peperangan yang dilangsungkan oleh Nabi SAW ketika pihak-pihak berkuasa menghalang Islam tersebar, kekuasaan itu atau kekuatan penguasa itu yang dipatahkan, bukan membunuh. Perlu diketahui dalam perang ini bukan nak bantai orang, bukan macam zaman kita sekarang hantam dekat Hiroshima atau Nagasaki dengan satu bom, tak tahu siapa yang mati kat situ, adakah tentera ke atau orang sivil yang terbunuh karena peperangan atau karena bom. Jadi kekejaman peperangan di zaman ini adalah jauh lebih dahsyat berbandingkan kekejaman yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin dahulu ketika memerangi kepada kaum al-muslimin. Faham dong? Yang pelik di zaman kita sekarang bukan lagi orang Islam dengan orang musuh Islam berperang, tapi orang Islam dengan orang Islam. Satu hantar Allahu Akbar, satu pun hantar Allahu Akbar. Jadi ini perang apa ini? Mempertahankan apa ini? Tapi kita hanya boleh tengok, boleh sedih, tak boleh buat apa. Geram tak berfaedah juga. Yang hanya boleh kita buat hanya dengan doa. Tak boleh apa lagi nak buat. Nak tengok kerenah daripada orang Islam yang sudah jauh daripada nilai-nilai Islam. Mana persaudaraan? Mana hadis Nabi perumpamaan orang Islam dengan orang Islam itu umpama satu bangunan saling menguatkan satu dengan yang lain. Orang Islam dengan orang Islam umpama satu tubuh badan. Kalau satu anggota badan sakit, anggota badan yang lain yang sakit, ya kan? Itu solidarity, persaudaraan, persatuan antara orang Islam dengan orang Islam. Realitinya bercakar-cakaran satu dengan yang lain, baik di negara kita atau di luar, sama juga. Inilah realiti yang kita tengok dengan mata kepala kita sendiri. Masing-masing mendakwa paling benar. Masing-masing mendakwa paling benar di dalam mempertahankan kelompoknya dengan bergaduh dengan kelompok yang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusantara ini kalau kita tengok perjalanan
datangnya Islam ke Nusantara, ya. Di dalam catatan sejarah ketika datang seorang bernama siapa itu, Sayyid Abdul Aziz, saya ingat, yang datang daripada Hijaz pergi ke Melaka ketika berjumpa dengan para mesyuara, ya kan, apa sebab Islamnya para mesyuara sehingga dengan Islamnya para mesyuara semuanya masuk Islam? Adakah dengan angkat pedang ke, wala pakai lembing ke, atau pakai keris ke, atau pakai pisau ke, atau pakai senjata? Tak ada. Satu orang je datang, pakai pakaian ulama macam tu, datang pergi ke Melaka, solat di tepi pantai situ, kemudian diberitahukan kepada para mesyuara, kemudian dia kata, ini aku yang tengok dalam mimpi. Dia para mesyuara dah mimpi, dah tengok orang buat solat macam tu. Orang tengok, apa benda ni, orang tungging-tungging ni. Orang sekeliling nampak macam tungging-tungging. Dengan itu dia masuk Islam, satu negeri masuk Islam, tidak ada pertumpahan darah pun. Wali Songo datang pergi ke Pulau Jawa, berdakwah di situ. Dengan apa beliau mereka datang ke Pulau Jawa itu? Adakah bawa senjata? Tak ada. Mereka bawa periuk untuk mereka boleh masak dan boleh bagi makan orang. Mereka bawa hal-hal yang boleh diniagakan untuk dapat untung dan dimanfaatkan keuntungan itu kepada mereka, masyarakat di sekeliling. Karena Pulau Jawa waktu itu banyak juga hampir merata orang-orang susah. Makanya kalau orang kata dulu orang Islam datang ni karena pedagang, mana boleh pedagang kalau tak punya ilmu nak berdakwah. Kalau pedagang dia punya otak pikirannya adalah berdagang, orang berdagang tak akan fikir pasal keutamaan kepada untuk berdakwah, melainkan kalau pedagang itu adalah ulama, concernnya kepada ilmu, kepada dakwah. Perdagangan hanya wasilah untuk dia makan. Salah kalau dikatakan Islam datang ke sini karena pedagang, karena concernnya pedagang itu cari untung pada perniagaannya. Kalau ulama concernnya adalah untuk menyebarkan ilmu dan dakwah, sehingga mereka stay di sini berdakwah, menyampaikan ilmu. Kalau mereka pedagang, ilmu apa yang nak disampaikan? Ilmu perdagangan lah. Sementara mengajar ilmu tauhid, perlu ilmu perdagangan atau perlu ilmu tauhid? Perlu ilmu tauhid, perlu ilmu syariah. Tapi peliknya bila kita sebarkan di dalam buku-buku dikatakan Islam tersebar melalui pedagang. Keliru besar kalau dikatakan Islam tersebar di sini karena pedagang. Yakni kalau akan dikatakan mereka punya pekerjaan itu berdagang, tapi mereka bukan pedagang utama, mereka itu ulama. Mereka berdagang untuk keperluan perut mereka sendiri, untuk keperluan keluarga mereka sendiri. Mestilah bekerja. Kalau dikatakan ulama yang berdagang, okeylah, wajar saja. Namanya orang Nabi pun berdagang juga. Dan dalam hal ini Islam datang ke Nusantara ini dengan ulama-ulama yang mereka ada ilmu menyampaikan. Kalau tidak, tak akan mudah diterima oleh masyarakat kita di sini. Kalau tidak ada qanaah, tidak ada keyakinan, pemahaman dalam hati mereka untuk paham apa yang disampaikan oleh mereka, tak akan dapat meyakinkan orang lain kalau tak punya ilmu. Faham tak? Kemudian dikatakan Islam ini katanya datang daripada pedagang daripada Gujarat, satu lagi pedagang daripada China. Orang Gujarat itu madhabnya, kalau dia orang yang dari India secara umumnya, madhab mereka itu madhabnya Imam Abu Hanifah. Kita di sini madhabnya Imam Syafi'i. Macam mana pedagang berdakwah atau pedagang datang daripada Gujarat berdakwah di sini, sementara madhabnya dipakai madhab Imam Syafi'i. Bukan pun ada daripada awal di sini dulu masa mereka datang di sini pun bukan Islam dulu masa itu. So kalau mereka akan ajarkan pastilah mengajarkan madhab Imam Abu Hanifah.
Tapi ini yang berlaku adalah mazhab Imam Syafi'i. Kalau begitu siapa yang datang, ya bolehlah nak kata daripada India, tetapi bukan orang India. Kalau mereka, pastinya kita berpegang kepada mazhab Imam Abu Hanifah. Yang datang adalah daripada Hadramaut, daripada Yaman, yang datang ke sini karena mereka di sana pakai mazhab Imam Syafi'i. Sini orang pakai kain pelekat, di sana pun pakai kain pelekat. Di sini kita ada tahlil, di sana pun ada tahlil. Di sini kita ada maulid, di sana pun juga ada maulid. Di sini kita ada sambal, sana pun ada sambal juga. Budaya bahasa itu pun juga sama. Orang sana pun kalau kata sambal, sambal. Kalau kata sandal, sandal, sondal. Kata selimut, selimut juga di situ sama. Jadi banyak keserupaan. Profesor Naqib Muhammad Naqib Al-Attas dalam tulisannya, tahu Profesor Muhammad Naqib Al-Attas? Ya. Dalam tulisannya, dalam syarahannya beliau ada menyampaikan, coba tengok macam mana dulu, masa zaman-zaman dulu, macam mana kiraan hari di tanah Melayu sini atau di Nusantara ini, sebutan hari. Hari Isnin, ya kan, hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat dan Sabtu. Ya kan? Sebutan hari Isnin itu semuanya dalam bahasa Arab. Kecuali sebutan bahasa Arab dan juga ikut bilangan lah. Hari Ahad, Wahid, Isnin, Isnin 2, Selasa pakai sin lah. Tapi sebutan sebetulnya Thulatha pakai tha. Ya kan? Kemudian sampai kepada Rabu. Ya kan? Kita sebut apa? Rabu. Yang betul adalah Arbi'a. Arbi'a. Kenapa di sini tak sebut Arbi'a padahal semuanya sama? Ahad, Isnin, Selasa, Thulatha. Kenapa tak sebut Arbi'a tapi sebut Rabu? Khamis, Khamsah. Kenapa secara khusus pada bahagian Rabu disebut Rabu dan bukan Arbi'a? Disebabkan oleh kerana hingga hari ini pun juga di Hadramaut di Yaman, orang kalau sebut hari Rabu itu hari Ar-Rabu'. Jadi hari Rabu tu, kalau hari Rabu, Yaumur Rabu'. Tapi orang sini nak sebut macam tu susahlah sikit, ya kan. Jadi hanya boleh sebut Rabu. Asalnya daripada kata Rabu'. Nama hari pun juga terkesan daripada sebutan orang-orang sana dulu, orang-orang Hadramaut. Jadi sudah berasimilasi daripada mereka, orang-orang yang datang daripada Hadramaut pergi ke Nusantara ini dalam dakwahnya mereka, sehingga dalam pakaiannya, dalam budayanya, dalam lafaznya, dalam perkahwinannya, sudah menyatu antara pendakwah yang datang daripada Hadramaut. Mereka adalah dari kalangan mereka alim ulama, dari kalangan orang-orang yang ada semangat untuk berdakwah, sehingga diminati oleh masyarakat di sini tanpa ada pertumpahan darah dan tanpa ada pembunuhan atau peperangan. Ya, ini bukti nyata bagaimana Islam, sehingga kita di Nusantara ini menjadi umat Islam terbesar jumlahnya di dunia, adalah jasa daripada orang-orang yang berdakwah satu ketika dahulu. Indonesia itu sudah 200 juta lebih umat Islamnya. Belum lagi tambah dengan Malaysia, belum lagi tambah Singapura, belum lagi Brunei Darussalam. Filipina itu dulu Borneo, bahagian daripada kawasan-kawasan yang ramai umat Islam, Suluh termasuk juga. Falhasil wilayah ini menjadi bukti nyata bagaimana Islam sampai tanpa pertumpahan darah. Faham tuan? Nah, strategi, ada 4 strategi yang diambil langkah oleh Nabi SAW, ya. Saya sudah bahaskan pada pertemuan yang lalu
berkenaan dengan dakwah secara rahasia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan dakwah secara rahasia. Oh ya, orang Hadramaut itu kalau sebut nasi, nasi juga. Bahasa Arabnya nasi, ruz. Orang Hadramaut kata nasi juga. Jadi banyak apa itu kesamaan. Nah, kita ikut dia, dia pun ikut kita juga. Sebab nasi bahasa kita, bukan bahasa mereka. Dan berapa kita punya kalimat musyawarat, ya kan? Apa itu musyawarat? Daripada bahasa Arab, syawara yusyawiru, ya kan? So kita sebut jemaah, ya kan? Daripada mana jemaah itu kalau bukan daripada kata bahasa Arab jamaah, ya kan? Kita kalau tengok kita bahasa Melayu ini ramai atau banyak kalimat-kalimat yang diambil daripada bahasa Arab juga. Yang paling menarik adalah di Hadramaut belacan pun ada. Ya betul. Di sana ada belacan. Mereka pun kalau acara-acara mana sambal belacan, tapi ikut slang mereka lah sebutannya. Tapi mana belacan tu boleh ada kalau bukan daripada kita punya daerah di sini. So oleh sebab itu beberapa usaha memanipulasi itu adalah dikatakan katanya datang daripada China supaya menghilangkan sumber yang sebenarnya. Dan tidak dinafikan peranan daripada penjajah ketika menjajah di sini. Kita kalau tengok dalam sejarah dulu di Indonesia, pejuang-pejuang yang berjuang melawan Portugis, Belanda dan Jepun, ramai daripada orang-orang Hadramaut, orang-orang yang sudah lahir di situ, sudah menetaplah dan menjadi warga negara sana. Mereka pejuang-pejuang di Ponorogo, tahu pahlawan Ponorogo. Kemudian bukan Jenderal Sudirman, siapa itu? Hasanuddin dekat Sulawesi. Semua orang-orang daripada peranakan perkahwinan daripada ulama-ulama Hadramaut dengan masyarakat di Indonesia. Dan mereka dahulu belajar ilmu main wayang. Tahu wayang kulit, bukan wayang sinema, bukan. Wayang kulit. Macam mana nak memainkan wayang kulit itu kan, itu budaya Jawa yang cukup kuat satu ketika dahulu. Kalau ada wayang kulit itu macam panggung wayang kita lah dari sini. Yang datang ramai, cuma ceritanya merepek-merepek semua, yang cerita tentang yang khayal-khayal. Mereka ketika datang, mereka para ulama belajar cara main itu macam mana. So diubah skripnya. Diceritakan tentang akhlak, diceritakan tentang agama, diceritakan tentang nilai-nilai murni. Jadi orang dapat ilmu. Dalam hal ini mereka tidak mengetepikan budaya, tapi diislamisasikan budaya itu. Falhasil ini sudah cerita lain, sudah. Kesimpulannya hanya nak sampai kepada satu kesimpulan bahwa bukti Islam ini tersebar bukan dengan pedang adalah di wilayah Nusantara ini. Tidak ada pertumpahan darah yang berlaku ketika Islam datang. Semuanya diterima dengan lapang dada. Apa sebabnya? Dakwah. Keikhlasan orang yang berdakwah itu, kesediaan orang untuk menerima dakwah, paham, ada qanaah, puas hati dengan apa yang disampaikan, sehingga yakin dan akhirnya beriman. Selain daripada yang utama sekali adalah inayah daripada Allah, yakni rahmat Allah untuk menjadikan ini negeri bertukar daripada negeri yang menyembah berhala dan macam-macam Tuhan, diberi hidayah dengan mudahnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diubah untuk menjadi umat Islam terbesar di dunia. Tayyib. Saya jelaskan pada pertemuan yang lalu bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara strateginya adalah berdakwah secara dakwah syariah selama 3 tahun. Selama 3 tahun itu Nabi dalam berdakwah by individu, yakni siapa orang yang rasanya Nabi kenal betul, kemudian tahu rapat dengan Nabi, sehingga kalau Nabi nak sampaikan kepada dia,
mudah untuk menerimanya. Kalau tidak menerima pun tidak akan memusuhi kepada Nabi. Apa sebab? Disebabkan oleh kerana hubungan yang sudah rapat antara baginda Rasulullah dengan mereka. Di antaranya adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Ammar bin Yasir, Sumayyah ibu kepada Ammar, ayahnya Ammar itu Yasir. Dan kita perlu sedia maklum bahwasanya orang pertama yang terkorban nyawanya syahid di jalan Allah adalah perempuan, yaitu Sumayyah. Dan itu awal syahidah, yakni orang pertama yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala daripada kalangan kaum wanita. Dalam hal ini kita menyadari bahawa Islam itu tidak membezakan akan diterima oleh siapa, dan kekuatan orang berpegang kepada Islam tidak dapat dibezakan antara dengan jantina laki atau perempuan. Dalam hal ini Sumayyah adalah menjadi seorang wanita pertama yang membuktikan keteguhan kaum wanita di dalam berpegang kepada al-Islam, sehingga Riva mengorbankan nyawanya demi mempertahankan agamanya. Yang kedua adalah Yasir, ayahnya Ammar, yang juga dibunuh karena juga mempertahankan agama. Dan orang yang diajak juga beriman oleh baginda Rasulullah adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, karena sahabat rapat Nabi daripada awal sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Teman rapat Nabi adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sehingga kata Nabi, aku tak pernah susah mengajak orang kepada Islam, aku tak pernah mudah mengajak orang kepada Islam kecuali Sayyidina Abu Bakar. Yang sampaikan terus beriman, sebab dah kenal. Jumlah mereka yang beriman pada awalnya itu dalam 30 orang lebih kurang, dan ramai daripada mereka daripada kalangan fakir miskin. Daripada kalangan fakir miskin. Yang kaya itu Siti Khadijah isteri Nabi, Sayyidina Abu Bakar, tapi hampir merata selain daripada mereka kalangan orang miskin. Bilal ibn Rabah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Ali bin Abi Talib, kemudian Ammar bin Yasir dan keluarganya tadi, Suhaib Ar-Rumi, dan ramai daripada kalangan fakir miskin. Sementara yang enggan untuk menerima itu adalah daripada kalangan orang-orang pembesar, baik itu kalangan pemimpinnya, orang-orang kayanya, yang menolak untuk beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Setelah 3 tahun Nabi berdakwah secara rahasia dan diikuti lebih kurang oleh 30 orang, barulah Nabi buat markas atau madrasah sentral untuk menjadi rujukan kepada mereka belajar, yaitu dijadikanlah rumahnya Al-Arqam bin Abi Al-Arqam menjadi pusat pengajian rahasia untuk kaum muslimin. Dan Nabi memilih secara spesifik rumahnya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam ini disebabkan oleh kerana rumahnya agak berjauhan daripada kalangan rumah di bandar, dan ini lebih mudah untuk bersembunyi berbandingkan kalau memilih rumah di bandar yang ianya mudah terkesan oleh masyarakat bandar. Jadi diambil rumah yang agak berjauhan untuk menjadi markas bagi kaum muslimin dalam berpengajian bersama dengan baginda Rasulullah SAW. Fa'lan pada masa itu semakin hari semakin bertambah pengetahuan kaum muslimin dan semakin kuat iman mereka. Setelah 3 tahun Nabi berdakwah di Mekah dengan mengambil langkah strategi rahasia, barulah ada perintah daripada Allah untuk Nabi berdakwah secara terang-terangan dalam firman-Nya, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Isytiharkanlah apa yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu, yakni terang-terangan dalam berdakwah, dan berpalinglah kamu daripada kalangan kaum al-musyrikin. Di situ Nabi mula berdakwah dengan terang-terangan dengan memanggil ketua-ketua kabilah di setiap kabilah di Mekah. Katanya Nabi pergi ke atas Bukit Safa. Bukit Safa sekarang yang dekat Sa'i itu kan, masih dalam bentuk bukit yang original. Nabi naik di atas situ dengan memanggil, ya Bani Fulan, wahai Bani Fulan,
dan tempat kawasan situ memang tempat untuk mereka berhimpun pada hal-hal yang penting. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil, ya Bani Fihr. Bani Fihr. Bani Fihr ini Fihr ini nama sebenar, nama asli kepada Quraisy. Kita kalau berbicara tentang Quraisy kan, nama sebenar Quraisy itu Fihr. Nama sebenar Quraisy Fihr. Quraisy itu gelaran. Ini gelaran yang lebih dikenali berbandingkan namanya. Baginda Rasulullah nasabnya kembali kepada Fihr ini. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Ya, ini datuk Nabi SAW, namanya Fihr. Ya Bani Adi, wahai Bani Adi. Bani Adi ini keluarga juga di Mekah juga. Dua kabilah ini yang paling besar, sehingga semuanya dipanggil dan mereka pun datang. Sehingga ada orang yang dia tak boleh datang, dia hantarkan orang lain untuk datang, karena ingin tahu apa yang nak disampaikan. Dan yang memanggil itu adalah Rasulullah. Dan kaum musyrikin pada waktu itu memang kenal betul siapa Nabi ini dan kedudukannya, sehingga kalau Nabi berbuat sesuatu mesti ada hal yang penting untuk disampaikan oleh beliau. Maka berkumpullah semua. Kemudian baginda Rasulullah bertanya, ara'aitum law akhbartukum anna khailan bil wadi turidu an tughayyira alaikum akuntum musaddiqiyah? Kalau saya beritahu kepada kamu di belakang ini sedang ada tentera yang akan datang untuk nak menyerang kepada kamu, adakah kamu percaya dengan berita saya sampaikan? Mereka mengatakan, ma jarrabna alayka kadhiban, yakni kami ini tak pernah tengok engkau sekalipun berdusta, hatta sekalipun tak pernah, maknanya kami percaya. Nabi bersabda, fa inni nadhirun lakum baina yaday adzabin syadid. Ini saya dah bahas kah Bung Lepas? Belum. Saya adalah Nabi yang membawa peringatan kepada kamu daripada azab yang pedih. Ketika Nabi mengisytiharkan kenabiannya pada waktu itu, orang pertama yang menolak adalah bapak saudaranya sendiri dengan mengatakan, tabban laka ya Muhammad, atau tabban laka syairul yaum alihada jama'atana, celaka untukmu sepanjang hari. Adakah karena ini saja engkau kumpulkan kami semua? Ketika mengatakan demikian, turun firman Allah, tabbat yada abi lahabin wa tab, sampai akhirnya. Di sini kita melihat di dalam mempertahankan kebenaran itu dan menyampaikannya, kita mesti ada confident. Kita mesti ada percaya diri. Dan kita teruja dan bangga ketika menyampaikan kebenaran, tanpa kita menunggu dan meyakinkan diri sendiri kalau semua akan terima apa yang kita sampaikan. Bila seseorang di dalam menyampaikan kebenaran itu bergantung kepada penerimaan orang, dia akan sukar untuk nak menyampaikan karena risau tidak diterima oleh orang lain. Tetapi bila orang itu menyampaikan dakwah, merasa bangga dengan menyampaikan, merasa tunaikan respon tanggung jawabnya dalam menyampaikan, ada izzah dalam menyampaikan, dia akan punya semangat tinggi untuk menyampaikan tanpa menunggu yang mendengar penyampaian itu terima atau tidak. Kita kadang-kadang ramai daripada kalangan umat Islam sendiri yang ada kawan bukan Islam, mungkin dalam office, dalam pejabat, mungkin masa sekolah dekat university atau di mana saja. Kadang-kadang sebahagian daripada mereka malu untuk nak berbicara tentang Islam. Ya, sebagian mungkin tak dapat menyampaikan, mungkin karena keterbatasan ilmu, tapi sebahagian yang lain juga macam takut putus persahabatan kalau bicara tentang Islam. Tak ada rasa confident untuk berbicara tentang Islam. Tak ada merasa gah dengan Islam yang Allah telah beri kepadanya, sehingga tak berani bercakap dengan orang lain tentang Islam. Baginda Rasulullah SAW ketika disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya isytiharkan
dakwah, sampaikan dakwah, berpaling daripada kaum musyrikin. Mereka nak kata, mereka nak maki, mereka nak terima, mereka nak tolak, engkau jangan peduli. Yang penting sampaikan. Confidence seperti ini perlu ada kepada orang yang berdakwah. Dan perlu disedari berdakwah ini tak mesti-mestinya orang naik mimbar mengajar di mana-mana, tidak. Satu hari masa saya pergi ke ziarah ke satu museum di UK, di London saya ingat. Ada satu museum. Kemudian saya tanya kepada pengurusnya, macam mana nak berdakwah dengan orang bukan Islam di sini? Dia kata, Habib, dengan cup of tea. Saya kata, macam mana cup of tea? Ajak mereka minum kopi, minum teh, sembang-sembang, make friend, lepas tu cerita pasal Islam. Yakni kesediaan mereka untuk mendengar itu bergantung kepada taktik kita untuk mendekatkan diri kepada mereka. Cara pendekatan itu yang paling mustahak untuk kita berdakwah. Sebelum kita mempersiapkan apa yang kita nak sampaikan, caranya tu kena mesti tepat. Kalau tidak, kita akan mudah ditolak pada awal kata kita nak cakap. Kalau kita dah awal kata, dengar sini aku nak cakap kepada engkau pasal Islam ni. Oleh sebab itu dalam konsep dakwah ini ada 3 ta. Yang pertama taklif, tawan hati. Yang kedua pada ta ini ta'rif, ajar dan beritahu. Yang ketiga adalah taklif, beri tugasan untuk dia berbuat, beramal, bekerja. Tapi bermula daripada taklif, tawan hati orang tu dulu untuk dapat dengar, terima apa yang kamu nak sampaikan. Baginda Rasulullah mengambil langkah itu semua. Sebelum menjadi Nabi pun sudah disukai oleh semua orang. Ketika menyampaikan dakwah pertama yang menolak adalah bapa saudaranya sendiri. Dia tidak putus asa, tidak give up, sebab punya tugas menyampaikan, bukan memaksa hati orang untuk terima. Ini hati bukan kita kontrol. Hati kita pun kadang-kadang kita lose control, apatah lagi hati orang. Serahkan kepada yang Maha Kuasa untuk memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendaki dan siapa yang tidak. Kita punya tugas adalah menyampaikan bas khalas, dan selebihnya kita doa, ya Allah jadikan orang yang dengar tadi dapat hidayah. Faham dong? Oleh sebab itu ketika baginda Rasulullah berdakwah dan ingin mengharapkan semua orang itu dapat menerima, Allah ingatkan kepada Nabi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Yani engkau ni jangan sampai membinasakan diri kamu sendiri bila orang tidak menerima engkau punya ajakan, karena engkau kesal dan menyesal atas perbuatan mereka. Yakni diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita kalau ingin berharap semua orang dapat hidayah, silahkan berharap. Seluas mungkin bercita-cita, silahkan. Tetapi jangan dijadikan ketergantungan dalam berdakwah ini mesti semua orang terima. Kita akan putus asa kalau once kita berdakwah orang tak terima, atau orang komen dekat Facebook, kita tutup kita punya Facebook, tak berdakwah lagi. Pasal apa? Orang tak nak terima. Gal ada satu orang alim dulu dekat Syam. Di mana? Dekat Syam, Syria, zaman dahulu. Masih zaman peperangan, zaman komunis macam-macam. Jadi ada seorang alim tu, dia pergi ke duduk di satu tempat dan ingin berdakwah di situ. Masjidnya atau surau tak ada orang datang, satu pun tak ada. Apa dia buat? Ambil dia punya serban, diletakkan di hadapannya, dia mengajar serbannya. Ada maksud di situ untuk menjadi sejarah kepada setiap generasi untuk tidak berhenti dalam berdakwah walaupun tiada orang.
walaupun tiada yang mendengar, dan tidak putus asa untuk berdakwah sampai beliau pun berdakwah untuk nak tunjuk jangan putus asa dalam berdakwah. Dia berceramah di hadapan serbannya sendiri. Tahukah apa yang berlaku sekarang? Menjadi satu mujamma terbesar jumlahnya di negara-negara Islam di sana. Tempat perhimpunan terbesar umat Islam. Di tempat tersebut namanya Al-Kiftaru. Yani daripada yang hadir tu serban imamah, sekarang jumlahnya orang hadir tak boleh nak dikira bilangannya. Terlalu besar. Keikhlasan dan juga ketulusan dan juga tidak berputus asa di dalam berdakwah. La ilaha illallah. Nabi ketika mendapatkan jawaban demikian daripada Abu Jahal, Abu Lahab, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya, dan sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat kepada Nabi, wa anzir ashiratakal aqrabin. Sampaikan wahai Rasulullah Muhammad kepada saudara dan keluarga-keluargamu yang terdekat. Nabi panggil keluarga terdekat. Tadi secara umum, nak pengisytiharan sahaja. Yang kedua, Nabi panggil keluarga yang lebih dekat lagi untuk disampaikan kepada mereka dakwah. Katanya, ya Bani Abdi Syams, ya Bani Ka'ab bin Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Murrah bin Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abd Syams, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Fatimah, anqidhi nafsaki minan nar, fa inni la amliku lakum minallahi syai'an ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Wahai anak kepada Ka'ab bin Lu'ay, wahai anak kepada fulan bin fulan, wahai anak fulan bin fulan, sampai kepada putrinya sendiri, wahai Fatimah putri aku, selamatkan diri kamu daripada api neraka. Sesungguhnya aku tidak dapat melindungi kamu daripada azab. Ini kalau tidak beriman. Dalam hal ini Nabi ingin menunjukkan bahwasanya iman tu menjadi pemisah besar untuk mendapatkan syafaat di hari kiamat nanti. Tidak ada sesiapa menolong orang lain kalau yang memisahkan antara mereka adalah iman. Kata baginda Rasulullah, wahai Fatimah putri Nabi yang tersayang pun juga, kata selamatkan diri engkau daripada api neraka. yakni untuk tidak melihat aku ni daripada fulan, keluarga fulan. Tetap yang menjadi tolak ukur didikan Nabi kepada ahli keluarganya adalah bukan ingin membangga-banggakan anak siapa, keturunan siapa, bangsa apa, melainkan daripada amal yang perlu ada kepada seseorang, khususnya daripada keturunan orang yang baik. Makanya secara khusus masjid itu disampaikan kepada Siti Fatimah, walaupun putri aku, berbuat amallah kau sebaik mungkin. Fa inni la amliku lakum minallahi syai'an, aku tak boleh tolong engkau, yakni kalau tidak beriman. Akan tetapi yang ada antara aku dengan engkau, yakni keluarganya Nabi, maksudnya hubungan tali silaturrahim yang aku masih akan sambung. Walaupun tidak beriman, tetap silaturrahim dijaga oleh Nabi SAW. Ya subhanallah, kita bolehkah sambung silaturrahim dengan orang tidak beriman? Ya. Salah seorang siapa itu? Saya ingat Siti siapa? Siti Asma. Siti Asma. Ya, Siti Asma. Putrinya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq didatangi oleh ibunya. Ibunya musyrik, tidak beriman. Dengan membawa hadiah dan ingin datang ke rumahnya. Maka Siti Asma tak benarkan masuk disebabkan oleh kerana dia bukan Islam. Sehingga aku tanya dulu kepada Rasulullah. Kata Asma mengatakan, wahai Rasulullah, ini ibu aku musyrik, tapi dia nak datang pergi jumpa yang silaturahim, boleh ke? Naam, sili ummiki.
yakni sambung tali silaturahim kau punya ibu. Yakni bukan agama memisahkan hubungan tali silaturahim. Justru silaturahim perlu untuk dijaga dengan harapan moga-moga dia mendapatkan hidayah. Tapi kalau putus silaturahim terus, siapa nak sampaikan? Akhirnya orang pun akan salah faham dengan Islam. Kalau masuk Islam akan putus keluarga dengan sesiapapun juga. Faham tu? Sa'abulluha bibalaliha, saya akan sambung tali silaturahim itu walaupun kamu tidak beriman. Setakat mana yang masih ada hubungan silaturahim tetap disambung. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai anak yang orang tuanya tidak masuk Islam, tetap diperintahkan untuk berbuat baik dan berkata yang baik kepada keduanya. Wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karimah. Tetap diperintahkan untuk berkata yang baik kepada orang tua hatta bukan Islam. Fahimtum? Hadza berkenaan dengan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara jahriyah, secara terang-terangan, dan markas yang dijadikan oleh Nabi tempat untuk pengajian. Dan juga saya katakan bahwasanya ramai yang mengikut beriman kepada Rasulullah daripada kalangan orang-orang yang susah dan fakir miskin. Apa sebabnya? Disebabkan kalangan fakir miskin ini tidak mempunyai halangan yang besar untuk beriman berbandingkan kepada orang-orang dewasa, orang-orang yang berjawatan atau orang-orang yang ada kepimpinan, ada kekuasaan. Disebabkan oleh kerana beriman ini bermakna kita serahkan segala-galanya kepada Allah dan juga kepada Rasulnya, termasuk kuasa kita sendiri. Maka mereka orang-orang yang ada kuasa pada waktu itu sukar melepaskan kekuasaannya kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau diserahkan kepada baginda Rasulullah dengan dasar iman, artinya diri tak berkuasa. Maka dalam hal itu ramai daripada mereka yang menolak untuk beriman. Tapi kaum muslimin yang lemah, yang fakir miskin, tak ada halangan untuk mereka melepaskan daripada kekuasaannya karena mereka tidak punya kuasa pun. Dan apa yang disampaikan oleh Nabi lebih menyentuh kepada hati mereka dan lebih rasional berbandingkan apa yang diyakini oleh kaum musyrikin. Oleh sebab itu ramai daripada mereka yang beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Tahukah ada satu surat yang dihantar oleh Nabi kepada Raja Hercules? Ketika Nabi hantar surat, katanya kepada Hercules, dalam bahasa Arabnya ila Herakal Azimur Rum, kepada Hercules pembesar Rum, aslim taslam, kau masuk Islam kau akan selamat, kau akan dapat 2 kali pahala, kata Nabi SAW. Kemudian diletakkan ayat Al-Quran, ya ahlul kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Wahai ahlul kitab, jom kita pergi kepada satu kalimat, yang ini maksudnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Falhasil, kata yang disampaikan oleh Hercules ketika menerima surat Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya, kalau aku boleh sampai kepadanya dengan selamat, aku akan beriman kepadanya. Artinya Hercules pada waktu itu tahu kalau itu adalah Rasulullah. Dengan kata-katanya, kalau aku boleh sampai kepadanya dengan selamat, artinya dia meyakini kalau pergi sana pun tak selamat. Ada orang lain yang akan cut dia punya jalan, Allah alam bagaimana. Yang kedua adalah beliau Rasulullah SAW ketika menghantarkan surat kepada Hercules, melihat kepada padri-padrinya, dipanggil semua padri-padri itu. Kata Hercules mengatakan, apa kata kita ikut kepada orang ini? Tapi sebelumnya Hercules sudah pesan. Jadi dewan macam ni lebih kurang lah, Hercules dah pesan kepada penjaga pintu, kalau ada berlaku kekacauan dan orang nak keluar, tutup segera pintu, jangan seorang pun keluar. Penjaga pintu sudah mendapat arahan. Hercules kumpulkan padri-padri, menteri-menteri, bagi tahu, aku terima surat daripada Rasulullah lah maksudnya. Katanya, apa kata kalau kita beriman kepada orang ini? Melompat, semua pergi cari pintu nak keluar. Karena protes dengan hasrat dan keinginan Hercules. Penjaga pintu sudah tahu, tutup pintu segera, tak ada orang yang keluar. Ditenangkan balik oleh Hercules.
diminta balik, duduk balik. Kemudian katanya, aku sengaja nak menguji engkau punya iman dengan agama ini, dengan agama Kristian. Aku tanya kepada kamu, hanya tes saja, ingin mengetahui sejauh mana kesetiaan kamu kepada Kristianiti. Walaupun hakikatnya di dalam hatinya dia pun cenderung kepada untuk beriman kepada baginda Rasulullah, tapi enggan melakukannya. Apa sebabnya? Kursinya, jawatannya. Ini aku beriman, orang lain ambil pula. Tengok macam mana dahsyatnya kursi kan. Kalau kursi ini bolehlah, tak apa kan, boleh tukar kursi lain. Tapi kursi yang sebelah sana tu yang orang-orang pada susah nak tinggalkan. Macam tak ubahnya macam zaman kita sekarang jugalah. Dah duduk itu kan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Faham tu? Hercules akhirnya tak jadi, apa tak masuk Islam, bahkan memerangi kepada baginda Rasul. Apakah menghalang? Cinta kuasa. Wahakala yang berlaku kepada dakwah secara jahriyah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula daripada dakwah jahriyah itulah banyak kekangan, halangan, gangguan yang bermula kepada baginda Rasulullah dan juga kepada pengikut baginda Rasulullah. Pada bab yang akan datang akan dibahaskan babul idza atau gangguan. Ini kitab ni saya tak baca satu-satu ya. Kalau tekstual satu-satu nanti tak selesai-selesai nanti. Saya just kaji saja, baca dekat rumah satu, kat kereta kita baca apa poin-poinnya, saya sampaikan. Balik rumah bacalah ya kan. Kalau tidak macam classroom nanti. Yang tak faham boleh tanya di kelas akan datang. Bab akan datang kita bahaskan tentang babul idza, cabaran yang dihadapi oleh kaum muslimin daripada kaum musyrikin, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita hari ini, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala kuatkan iman kita dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang yang mempertahankan kebenaran, dan juga digolongkan oleh Allah golongan orang-orang yang menyampaikan kebenaran, insya-Allah, pada ahli keluarga kita birahmatika arhamar rahimin. Seperti mana Rasulullah mengambil berat dakwah untuk ahli keluarganya, ianya adalah merupakan menunjukkan betapa pentingnya berdakwah kepada orang terdekat dan orang tersayang terlebih dahulu daripada ahli keluarga kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing ahli keluarga kita untuk istiqamah dalam iman, dalam ketakwaan dan dalam kebaikan. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fiik.